السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Al-Salam Ibn Isbah Al-Pakawus Jariah Ahmad Suhaillah Mak Yusof Zikir Ibn Adam Terima kasih semua yang hadir pada malam ni Terlambat sikit Ampun maaf Ustaz Syafiq Murad Kerana ada sikit technical problem Saya pun tak tahu apa yang berlaku kat Facebook ni tuan-tuan Macam-macam benda uh, Usaha untuk menyampaikan kuliah ni terhalang Saya tak tahu apa masalahnya Uh, Mudah-mudahan kita terus dapat menyampaikan Bincang dan uh, Munakasyah ayat-ayat Allah yang indah ini dan beri kepada kita sedikit banyak panduan dan makanan rohani kita. Jadi muslim-muslimat mesin rahmati dan dikasih jalan. malam ni kita melihat pada ayat yang ke-77 iaitu firman Allah SWT taala. A'udzu billahi Alam tara ilal ladzi naqila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salah wa aqimus salata wa atuz zakah. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْكِتَابُ إِذَا فَرِيقٌ مِنْهُمْ يَخْشَوْنَ إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا الكتاب لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا سرك الله العظيم ولم نيس إن جاءت أن satu ستكون اتقوا hebat dalam الإسلام Iaitulah pembukaan Konstantinopel yang selalu disampaikan oleh Diceritakan orang Apakah kualiti yang ada pada kepimpinan Seperti uh, Muhammad Al-Fatih yang melayakannya untuk Melaksanakan uh, perancanaan yang Nabi nyatakan dalam hadith La tuftahan al-Konstantinia Akan dibuka Konstantinopel Sebaik-baik pemimpin dan pemimpinnya Dan sebaik tentera-tentera tenteranya tentera Jadi malam ni saya nak ajak tuan-tuan untuk bincang Mudah-mudahan ia memberi kepada kita satu putih iman Menyuburkan iman kerana nak menjadi orang-orang berkualiti seperti itu yang dipilih oleh ya Allah untuk misi yang penting bukanlah satu kerja yang berlaku semalaman tuan-tuan. Dia perlu kepada satu usaha yang bersepadu. Uh, ya, yeah. Jadi bagi tuan-tuan Miki Tafsir Munir Jangan lupa untuk buka jilid yang ketiga Muka surat 199 uh, ya? Yeah. uh, Jilid yang ketiga Muka surat 199 dan jangan lupa tuan-tuan memiliki Tafsir Munir dan juga Tafsir Munir Kasir Dan kempen yang kami adakan satu rumah, satu tafsir Tuan-tuan akan boleh kitab yang istimewa, hadiah dari Telaga Biru aa, Tak ada kata-kata lain tuan-tuan ni -tuan, eh? InsyaAllah dan nama-nama anak Buku ni penuh dengan panduan nama, informasi, sejarah para ilmuwan, cendekiawan, ulama aa, Para mufassirin, para muhadifin dan nama-nama mereka tertera dalam tulisan Melayu dan tulisan Arab aa, Dapat lihat kan ada gambar-gambar mereka lagi aa, Siapa ni gambarnya tuan-tuan? um, Syekh Muhammad Nawawi Al-Jahawi Ini seorang ulama' dari Tanah Jawa Yang mendapat jolokan nama Imam Nawawi Al-Bantani Tuan nampak tak? Ah ya? Atau siapa lagi? Syekh Abdul Halim Mahmud Seorang ulama' Azhar yang terkemuka Ada gambar Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi Ulama' yang terkemuka yang mengarang kitab Hayatul Sahabah Ada gambar-gambar mereka dalam buku ni ya? Jadi buku ni saja bukan Bukan saja memuatkan nama-nama Uh, modern malahan nama-nama klasik Nama-nama para ulama, para sahabat dan kisah tentang mereka dan memiliki lebih daripada 3,500 entry nama Jadi tuan-tuan yang uh, mendapatkan Tafsir Munir, pre-order dan juga Tafsir Munir Kasir akan dapat hadiah buku yang hebat ini Karangan para pesyarah Daripada UAE Baik tuan-tuan, ini sekian ayat yang kita Bentangkan tadi, saya akan kaitkan dengan Kehebatan yang ada pada para ulama Yang terdahulu, para pembuka Islam Muhammad Al-Fatih sebagai contohnya Dan sebelum itu ada Ah masih lagi surah nisa. Um Syekh Muhammad Hasfani Ahmad. Aa uh, surah nisaat ni surah yang kedua panjang dalam al-Quran. Bukan pada bilangan ayatnya tapi pada bilangan bukan pada jumlah ayatnya tapi pada panjangnya ayat-ayat surah nisa maka ia dinobatkan sebagai surah yang kedua panjang dalam al-Quran selepas surah al-Baqarah. Disebut nombornya, angkanya memang ia kurang banding surah Ali Imran sebagai contoh. Tapi disuruh panjangnya lebarnya maka surah nisa dikira surah yang kedua panjang Selepas al-baqarah Uh, yeah, Jadi kita masih lagi bincang dengan ayat yang ke-77 uh, Iaitulah menceritakan tentang uh, Tuntutan ke atas umat Islam Untuk menyedari peranan mereka dalam dakwah yang dipanggil sebagai jihad eh? uh, Ayat 76 dan 77 Jadi uh, ayat 76 kita dapat lihat Penjelasan dikemukakan dalam tasyun ini Orang-orang beriman mereka perang di jalan Allah dan orang kafir berperang pada jalan Tawud. Maka perangilah kawan-kawan syaitan itu kerana semuanya tipu daya syaitan itu lemah. Kemudian ayat ke-77. rajim. Alam tara ilal alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salah wa atu zakah. Walamma kutiba alaihimul kitab idha fariqum minhum yakhshawna annaasa kakhasyatillahi awasyadda khasyah. Wa qalu rabbana lima katabta alainal kitab laula akhiratana ila ajalin qarib kul mataa ad-dunya qalil wal akhiratu khairu liman ittaqa wa la fatila kau perhatikan orang-orang yang telah dikatakan mereka tahanlah tanganmu dari perang dan senangkan solat dan tunaikan zakat ketika mereka diwajibkan berperang tiba-tiba sebahagian mereka iaitu golongan munafiqun takut kepada manusia sebagaimana takutnya mereka kepada Allah bahkan lebih daripada itu mereka berkata wahai tuhan kami mengapa engkau wajibkan perang kepada kami Mengapa tidak engkau tunda kewajipan perang kepada kami waktu-waktu lagi? Katakanlah kesenangan dunia hanya sedikit dan akhirat itu lebih baik bagi orang yang bertakwa. Iaitu mendapat pahala turut perang dan kamu tidak akan dizalimi sedikit pun. Jadi dalam hidup ini tuan-tuan, manusia terbahagi kepada dua. Mereka yang mengikut jalan Allah dan mereka yang akan mengikut nafsu syahwat syaitan. Jadi ayat ini turun seperti yang telah kita bincangkan semalam daripada Nasai, Al-Hakim, daripada Ibn Abbas radhiyallahu bahawa ayat ini turun berikutan dengan sebahagian daripada sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu alaihi ajma'in yang datang minta kepada Nabi uh, tuntutan untuk berjihad. Ya itulah ketika mereka masih lagi berada di Mekah. Sedangkan di Mekah kita tahu umat Islam uh, berada dalam keadaan ketakutan, kezaliman, bilangan mereka belum ramai uh, dan orang-orang kafir memiliki syaukah Syaukah ni berarti mereka memiliki kekuatan pada masa itu dengan palatannya, jumlah bilangannya, maka umat Islam tidak dibenarkan lagi untuk berperang. ada banyak faktor yang perlu kita lihat seperti dikemukakan oleh para ulama sirah tuan-tuan ni. Seperti tu, contohnya disebut oleh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi dalam kitabnya Rahikul Maktum. Rahikul Maktum ni antara kitab sirah Nabi yang sangat menarik. Dia pernah menangi hadiah anugerah King Malik Faisal. King Malik Faisal ni, Al-Malik Faisal adalah seorang raja Arab Saudi yang sangat bertanggungjawab, gigih, salih dan pernah berusaha untuk mengembalikan kehebatan dua tanah suci itu di bawah naungan Islam yang sebenarnya sebenar dan beliau dengan beraninya berkata bahawa kami tidak mahu menjual minyak kepada Amerika. Ha, hebat kan ni? Eh? Ha, kalau apa saja berlaku kami tak perlu pada kereta anda. Datun ini Moyang kami hidup dengan unta dan juga dengan susu laban saja. Kami boleh hidup makan roti kering dan juga makan laban Kami tak perlu makanan-makanan mewah Kami tak perlu kenderaan-kenderaan yang -kenderaan mereka Ya Allah hebatnya al Faisal ni tuan ni Tapi dengan perancangan Yahudi dan juga Kristian dan Maka konspirasi berlaku Beliau ditembak oleh anak sedaranya sendiri Dan akhirnya beliau dihukum Dikatakan bahawa dia mengalami penyakit mental Maka terlepas daripada hukuman nah, Pada zamannya para ulama' diberi peluang yang banyak Dijemput datang beramai-ramai ke Saudi untuk duduk memberikan pandangan membangunkan negara dan beliau melihat bagaimana penyatuan negara umat Islam boleh dilakukan. Allahuakbar, masya-Allah, tabarak wa ta'ala. Dan saya nak cerita tuan-tuan pada kali ini ayat yang ke-77 ni berkaitan dengan sikap sebahagian daripada para sahabat. Mereka minta kepada Rasulullah untuk berperang tapi Allah tidak benarkan. Ada banyak sebab mengapa Allah tidak benarkan mereka berperang tuan-tuan. Yang pertama sekali kerana kehidupan di di Mekah itu umat Islam belum ramai lagi bilangannya jadi tentulah kalau berlaku perangan di antara umat Islam mereka akan berperang dengan jumlah yang sedikit dan risiko untuk kalah itu tinggi bukan saja kalah mereka akan dibunuh beramai-ramai disembelih beramai-ramai jadi kefahaman melaksanakan Islam di negara yang minoriti Muslim ni kena ambil kaedah ketika beradu berada pada zaman makiyah Ah ha, ya? seperti sesuatu kita berada di negara-negara yang minoriti Muslim mereka tidak boleh bercerita wajihad jihad jihad mereka yang dimaksudkan menangkap senjata melawan kepimpinan itu tidak dibolehkan yang mereka digalakkan untuk berjihad dalam konteks yang lain saya nak cerita kepada tuan-tuan bahawa jihad ini terlalu luas maksudnya kalau tuan-tuan ada peluang tuan-tuan milikilah sebuah buku kecil tapi faedahnya besar yang telah pun diterjemahkan oleh Syekhuna Ustaz uh, Fawaz Fadilno daripada kitab guru beliau Fikrul Jihad ringkasan daripada Fikrul Jihad oleh Imam Yusuf Al-Qaradawi ha, Ni satu buku yang baik untuk tuan-tuan baca eh? Bagusnya dalam kitab itu Nanti kalau ada peluang kita adakan daurah lah. Kita adakan satu bengkel untuk Mami lanjut bagi mereka minat Kerana bab jihad ini kita tak boleh terlalu over Dan kita tak boleh terlalu lemah Kalau lemah kita ditindas Oleh orang yang uh, mempunyai banyak niat yang buruk terhadap kita Kalau kita terlalu kuat nanti jadi macam Taliban pula ha, jadi kita tak boleh antara tafrit dan ifrat ha, Tafrit kita mengabaikan langsung Ifrat kita berlebihan langsung Over pun tak boleh tuan-tuan eh? Ada kaedah yang sebenar Yang dipanggil sebagai hakim Hikmah Perlunya hikmah dalam bab ini Perlu pada ilmu Tak boleh perlu pada emosi Jadi teguran Allah kepada umat Islam Ketika mereka berada di Mekah Untuk berperang Nurziha Muhammad Lain tak clear eh? oh, Lain tak clear malam ni Lain stuck Lain putus-putus Lain sangkut ni Azimah-azimah eh Baik eh, yang lain dengar ke? apa nama kitab tu? Yuana Mukhtar Namanya Fiqhul Jihad Fokus video kabur rosas Oh, baik eh Lain sang sangkut sangkut Baik, kita yang saya masukkan tadi adalah Fiqhul Jihad Nanti uh, Ustaz Wahid ataupun uh, Zazan Travel boleh tolong highlightkan kitab tersebut Dan kalau perlu kita adakan bengkel lah tak bengkel memahami dalam uh, ruangan yang terbatas mungkin kita bincang 3 4 jam kitab ini ada peluang insya-Allah yang paling baik sekali penulisnya itu Syekh Fawaz sendiri membentang pada kita. Uh, jadi bab jihad ni tadi saya terangkan kepada tuan-tuan kalau kita lihat dalam karya para ulama contohnya Imam Nawawi, uh, contohnya Al-Imam Ibnu Hajar dalam Fathul Bari, demikian juga Ibn Qayyim menjelaskan kitabnya Zadul Ma'ad bahawa kalau kita lihat tuan-tuan jihad ini Terbagi kepada sekurang-kurangnya dua bentuk yang pertama mujahadatu mujahadatun nafs yang kedua dipanggil mujahadatu al-kufar al-kafirin wal munafiqin wal fasitin jadi jihad ni ada banyak bentuk sekurang-kurangnya dua kalau dimaksudkan jihad nafsu ini mujahadatun nafs iaitu a uh, ta'lim ta'limuha umuruddin a uh, ya semua al-amal biha wasabar ala zalik Maknanya bentuk jihad ini Sekurang-kurang jihad dan serendah rendah jihad Sebenarnya orang pandai rendah tapi ia besar Nilai dalam Islam Di Johor Kelia ya Alhamdulillah Ustaz Nazirah Okey <laughs> okey okay. Jadi jihad ini sebenarnya terbahagi kepada banyak bentuk Format pertama jihad adalah jihad melawan hawa nafsu kita sendiri itu sebab ketika pulangnya nabi bersama para sahabat daripada perang badar Berkatalah seorang daripada mereka dan mungkin kata kata itu datang daripada rasulullah raja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar kami pulang dari jihad yang kecil kepada jihad yang besar terima kasih Bedi rahman kami pulang daripada jihad yang besar kepada jihad yang kecil kepada jihad yang besar kerana menceritakan tentang jihad yang besar yang kita nampak mengekalkan syiar lawan musuh itu ia sebenarnya bermula dengan jihad nafsu terlebih dahulu jihad nafsu untuk membimbing untuk mendidik untuk menjadikan dia patuh pada perintah Allah. Agak-agak tuan-tuan, agak agak tuan tuan agak tuan lah Pada zaman ni semua orang nak badan fitness, eh. Ada muscle lelaki, yang perempuan nak badan dalam bentuk yang tertentu. Badan yang berotot-otot ni tuan-tuan, agak-agak mampu tak bang bang, uh, mengangkat selimut pada malam yang sejuk untuk bangun tahajud. Kalau ia tidak mampu untuk mengangkat selimut pada malam yang sejuk itu tuan-tuan, untuk bertarung dengan air ikrahu bagaimana disebut dalam hadis isbar wudu al makari membasuh anggota kita dalam keadaan kita tak suka melawan air yang sejuk pada waktu malam itu maka kalau kita belum lagi bersedia untuk perkara semikian usah bincang bab mengangkat senjata lah tuan-tuan dia -tuan. ya, terlalu jauh tuan-tuan ni mulia kat masjid ah eh jadi ayat ini kalau kita lihat kata Ibn Hajar sekarang ni dalam Fathul Bari dalam penguraian kepada jihad besar jihad kecil bentuk-bentuk jihad yang memandukan kepada ayat Allah Subhanahu Wa Taala contohnya Allah berfirman bagaimana Allah menjelaskan fala tutil kafirin wa jahiduhum bihi jihadan kabira jangan kamu taat kepada orang kafir jihad amal mereka dengan jihad yang besar jadi jihad yang pertama sekali kata Ibn Hajar jihad melawan hawa nafsu mendidik diri untuk belajar untuk membimbing diri supaya mentaati perintah Allah, supaya bangun malam rajin puasa sunat, rajin baca Al-Quran uh, ya tuan-tuan, ini adalah jihad yang kita pandang kecil, tapi besar sebenarnya tanpa dapat mengatasi nafsu syahwat ni, kita tidak akan dapat jihad menentang musuh mengangkat senjata tak akan mungkin tuan-tuan ini -tuan, melihat ya. jihad jangan dinampak otot yang bermasal badan yang berotot-otot itu kalau ia sukar baginya untuk mengangkat selimut pada waktu malam untuk bangun tahajud Jangan fikirkan orang yang masanya besar seperti itu mampu untuk berjihad Allah Tak mungkin tuan-tuan Takkan mampu dia tuan-tuan akan kecundang dia tuan-tuan Dia lah mula-mula akan lagi daripada pertempuran nanti tuan-tuan ya? Jadi itu jihad yang pertama Jadi jihad untuk mendidik diri, membimbing diri, mengajar diri tentang ilmu Islam pun satu perkara Kemudian keliling kita ada manusia juga untuk kita bimbing, untuk kita nasihati Itu juga sebagai daripada jihad itu sebab kata Syekh Muhammad Tarih Syarawi Ketika ditanya oleh seorang anak muridnya Apa hukum yang tak semayang Tuan Guru Jawapan Al-Imam Muhammad Tarih Kepada orang itu Hukumnya lah kau pergi ajak dia pergi semayang Kau panggil dia, kau bimbing dia, kau belanja dia makan Kau bagi dia kain kalau dia kata suar dia kotor Ajak dia semayang Itu hukumnya Jadi untuk membolehkan seorang pergi berjihad Hendaklah dia mulakan dengan diri sendiri terlebih dahulu Terus so, ayat ni turun Jadi kata para ulama sirah Contohnya Syekh Safiul Rahman dan Warad Furi Allah SWT tidak benarkan umat Islam untuk pergi berjihad Menentang orang-orang kafir di Mekah Tak kala mereka berada di sana Nombor satu sekali kerana bilangan mereka tak cukup Dari sudut ketenteraan bilangan penting Tuan-tuan ha, ni Tuan-tuan tahu ketika Muhammad Al-Fatih nak buka Constantinople. Berapa banyak infak dalam mizania Dalam bajet negara telah pun dikeluarkan Untuk menyediakan Menyediakan satu tentera Yang cukup hebat dengan meriam yang sangat hebat Sampai diimport orang daripada Eropah untuk buat Meriam yang paling hebat, dia panggil meriam uh, al Sultani tuan-tuan Tuan-tuan tahu tak Berapa banyak infak dia Sepertiga daripada, daripada bajet negara tuan-tuan Untuk mempastikan Pernyataan Malaysia cukup kuat tentera dilatih dengan segala berbagai bentuk skill dan tentera Islam yang nak pergi berjihad itu jumlah mereka dinaikkan dinaikkan gaji mereka bagaimana dinaikkan gaji supaya bertambah yakin mereka dan bersungguh-sungguh kerana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar Al-Fatih membuka kuasaan Jerobol Tuan-tuan tahu berapa umurnya Siapa dapat jawab Saya nak bagi hadiah buku ni Buku rare Karangan uh, Yang berhormat Senator Datuk Seri Dr. Zikipil Bakri tentang Tasawuf A to Z tentang Tasawuf Tentuan Ini cerita tentang kutub Zaman Bercerita tentang Tawasul Cerita tentang Mujahadah Cerita tentang Berbagai perkara tentang Tasawuf Siapa dapat jawab? Berapakah umur Sultan Lamir Al Muhammad Al-Fatih Ketika membuka Konstantinopel? Berapa tuan? -tuan? 32 Lah Bukan Cik permaisuri bukan 32. Berapa umurnya? 20. Tak, tak. Fatinah bukan. 17 tahun tidak, tidak. Beliau menyandang jawatan khalifah bila ayahandanya wafat? Umurnya 22 tahun. Aa, semua jawapan tak tepat. Tak, tak. Azina tidak, bukan 29 3 tahun lepas beliau dinobatkan sebagai khalifah Islam? Tak, tak. 93 lah, lah. lah tak tidak, tidak. Beliau meninggal dunia umur 50 lebih Muhammad Khaitir. Aa, ya, bahawa Muhammad Fatih membuka Konstantinopel usianya 25 tahun 25 tahun dalam pendapat yang paling tepat sekali 25 tahun 25 tahun sudah sudah 25 tahun tak, tak ada siapa dapat hadiah malam ni beliau menjadi khalifah umur 22 membuka pada umur 25 sudah Siti Marwah ni saya dah jawab umur 25 tahun ketika beliau membuka Konstantinopel ha, eh? jadi apa yang dapat kita lihat uh, nombor satu, kekuatan umat Islam ini Yang penting adalah untuk menyediakan bilangan yang cukup maka Allah menegah umat Islam berperang di Mekah. Pertama bilangan mereka tak cukup. Nombor dua, pada masa itu orang-orang di Mekah ada di kalangan mereka ni yang belum bersedia untuk masuk Islam bukan kerana dia benci Islam. Sudah tuan-tuan saya dah jawab. <laughs> Jangan jawab lagi. <laughs> saya dah jawab. Umur ketika Umar Fatih buka kawasan 25 sudah sudah dah habis soalan ni dah habis. 25 umurnya 25 tahun. Ah ha, eh So dah Ustazah Nazira Umur 25 saya dah sebut ni ah uh, Ya jadi uh, Squeeze dah habis Squeeze dah habis ah uh, Baik Astagfirullahaladzim Khadijah Ali saya dah jawab Umur Al-Fatih buka tadi 25 tahun ah uh, Sudah Dah habis so, <laughs> La ilaha illallah wa Sudah so, saya dah jawab habis, eh? Baik jadi apa yang dinyatakan oleh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi uh, Ya yeah? Uh, bahawa faktor Allah tidak membenarkan berlakunya perangan di Mekah bilangan mereka tak cukup ada di kalangan umat Islam pada masa itu yang mempunyai keluarga dan keluarga itu belum belum masuk Islam padahal dia ada kecenderungan kepada Islam seperti contohnya saya pernah cerita pada tuan-tuan uh, iaitu uh, namanya Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu beliau ni sahabat baik kepada Abu Bakar sahabat baik kepada Nabi dan beliau adalah ada hubungan dengan Khadijah radhiyallahu anha merupakan anak saudara kepada Khadijah radhiyallahu anha tapi beliau tidak masuk Islam lagi. Ha, ah yeah? ya. Jadi bila mereka tidak masuk Islam lagi, Allah Subhanahu taala tidak mahu mereka merangi, mereka yang berpotensi untuk masuk Islam. Mereka simpati kepada Islam tapi mereka belum masuk Islam lagi. Bahkan semalam pun saya dah cerita bagaimana uh, Khalid Walid juga merupakan seorang perentang Islam pada awalnya tapi kemudian beliau masuk Islam, Amr bin Al-As, uh, Sofia Abu Sufyan Hindun isterinya semua itu masuk Islam akhirnya Suhaib bin Amr jadi Allah tidak benarkan mereka untuk memerangi orang-orang kafir kerana pada masa itu um, masih dibuka pintu taubat peluang untuk masuk Islam jadi tidak dibenarkan mereka untuk memerangi orang-orang potensi untuk memeluk Islam itu Nombor tiga kata Syekh Safiur Rahman Wakfuri kerana tentu orang hati dan dikasih sekalian kenapa tidak dibenarkan perang pada masa itu kerana peperangan pada masa itu kalau ia berlaku ia akan menyebabkan uh, umat Islam berperang kerana emosi pada masa itu tuan-tuan kerana dikatakan di situ bahawa asasnya adalah asar iaitu dendam ia bukan kerana Allah Subhanahu taala asas wal hujum fa haula al mu'minun amanu bi rasulillah wa haula ya'uduhum Allah azza wa jalla yakunu qadatan bil mustaqbal jadi mereka ni uh, mempunyai potensi untuk jadi pemimpin-pemimpin kalau mereka terbunuh maka tiada peluang untuk mereka menjadi kepimpinan. Saya pernah cerita kepada tuan-tuan di antara seorang yang memiliki peranan besar dalam Islam dan beliau telah pun di di dengan dahsyatnya ketika di Mekah antaranya bernama Khabab bin Al-Arat radhiyallahu anhu yang merupakan seorang hamba, beliau ni seorang Arab tapi ditawan dalam satu perjalanan bersama keluarganya maka diperdagangkan akhirnya jatuh ke tangan seorang wanita uh, musyrika uh, kafira Quraisy kurash, Qurashia yang bernama Ummu Anmar Ummu Anmar bukan Ammar eh Anmar alif nun mim alif ra Anmar ni jamak kepada Namir Namirun maknanya harimau Jadi orang Arab ni memang suka menamakan diri mereka dengan nama-nama yang ganas Fahad Asad Kilab dan sebagainya menunjukkan kepada mereka tentang keganasan Jadi tapi sebaliknya hamba-hamba mereka dia bagi nama yang lembut-lembut Salim Aslam Zaid jadi nama-nama yang baik itu diberi pada hamba-hamba Nama mereka dirujuk ataupun disandarkan kepada nama-nama yang berbentuk keganasan Untuk menakut-nakutkan musuh Kerana orang Arab zaman dulu cukup suka berperang Tuan-tuan yang boleh Allah sekalian Jadi dalam kes ini Umar Anmar maknanya telah menzalimi khabab yang Arab Bila ketahui khabab ini telah masuk Islam Khabab merupakan seorang hamba yang sangat bijak membuat persenjataan Membuat baju besi, buat pedang dan sebagainya Bila uh, Umar Anmar ni tahu bahawa hambanya masuk Islam dia dengan adiknya yang bernama Siba' itu telah pun menganiaya, menzalimi Khabab dengan cara yang tuan-tuan pun tahu bagaimana saya ceritakan dahulu beliau ni telah pun ditarik di atas besi yang panas untuk membuat baju besi, pedang besi tengah-tengah panas itu Sehingga api bara yang ada di bawah itu hanya dipadamkan oleh lemak-lemak yang cair daripada badan khabab bin al-arac ini tuan-tuan Sehingga bila Sina Umar Khattab radiyallahu anhu menjadi khalifah Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu melihat badan badan khabar ini antara orang yang paling hebat ya laqad ubliya fil islam dia telah mengalami satu ujian yang besar dalam Islam iaitu tekanan kezaliman pun yang berlaku pada beliau begitu juga kita belajar kisah tentang bagaimana Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu ayahnya Yasir telah pun dibunuh dengan kejam ibunya Sumaya telah dibunuh dan isteri dan ibunya itu Sumaya yang kita semua tahu nama Sumaya wanita yang pertama gugur sebagai syuhada dalam Islam dengan cara yang sangat keji dilakukan iaitu mereka masukkan senjata yang namanya tom, tombak atau lembing itu ke dalam aurat semaya ibu kepada Ammar ni tuan-tuan dan Ammar ni telah pun terpaksa mengatakan kalimah kufur untuk menyelamatkan dirinya sebab melihat ayah dan ibunya dibunuh dengan kejam dan untuk peristiwa itu Allah telah menurunkan ayat dari surah An-Nahl Uh, iaitu itulah illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman kecuali la orang yang terpaksa mengatakan kalimah kufur sedangkan hatinya iman kerana takutkan hukuman maka mereka itu dianggap kekal lagi dalam keimanan tuan-tuan dan dikasih sayang ketika uh, datang para sahabat ini berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka minta kepada Rasulullah supaya diberikan bantuan ya eh, tuan-tuan mereka datang jumpa Nabi dan berkata Ala tastan sirulana ya Rasulullah Wahai Rasulullah tak ke Rasulullah kesian tengok kami Mintalah bantuan kepada Allah Supaya ujian yang berlaku pada kami ni Kalau kami dibunuh Dia zalim seperti Bila bin Rabah yang nampak atas badannya dengan batu Dan beliau melawan dengan kalimah ahad-ahad Kisah-kisah keislaman mereka yang asal dikunal awal ni tuan-tuan ni -tuan, ya? Sehingga dalam hadis Bukhari mengatakan bahawa Nabi SAW telah pun berkata syakawna ila Rasulillah wa huwa mutawassilun burdatan lahu fi Ka'bah. Fakulna ala tastansiru ya Rasulullah. Para sahabat itu jumpa Nabi dan mengadu hal mereka dianiaya dizalimi di Mekah dan tidak dibenarkan untuk mereka berjihad menentang kezaliman berlaku pada mereka mereka berkata kepada Rasulullah wahai Rasulullah mintalah tolong kepada Allah supaya turunnya bantuan dan kami pun dibenarkan untuk menentang kezaliman kejahatan penganiayaan berlaku pada kami ini. Maklaswah memberikan ketenangan mereka dengan memberi motivasi berkata kadang-kadang qablakum yu'khazuraju fuyhfaru lahu fil ard faya'jal fi fuyjalu fi thumma yati bil minshar fuyadau ala ra'si ra fayuj'al al nisfain wa yumsatu bi amshatil hadid ma lahmihi wa azmi ma yasuduhu zalika indini wallahi la yatimmanna Allahu hadzal amr hatta yasir rakibu min san'a ila hadar la yakhafu illa Allah wa zi'bu ala ghanami tastajilun mereka berkata Rasulullah s.a.w. kasihan daripada kami Rasulullah ramai kan kami yang telah terbunuh dipukul dianiaya dizalimi diempap badannya dengan batu maka Rasulullah menjawab adalah orang-orang sebelum kamu yang mengikut nabi-nabi mereka telah pun lebih teruk daripada kamu ada kalangan mereka ini kata Nabi SAW diletak dalam satu parit Lalu digergaji badannya sehingga terbelah dua Ini orang yang lebih awal daripada kamu Kezaliman telah pun dikenakan mereka lebih daripada kamu Kata Nabi Rasulullah Lalu diambil gergaji, dibelah badannya menjadi dua Dan ada juga yang diambil sikat daripada besi Maka disikat badannya dengan besi yang panas itu Sehingga terpisahlah daging daripada tulangnya Yang tinggal tulang saja Dagingnya habis berketul-ketul jatuh ke bumi Ah, ha, ya tuan-tuan tapi semua itu tidak mengalihkan mereka daripada keyakinan dan juga tauhid akidah yang ada dalam diri yang telah pun mereka imani dengan nabi-nabi diutuskan kepada mereka. Demi Allah Allah akan menyempurnakan Islam ini sehingga Islam telah membawa keamanan dan kebaikan kepada semua orang untuk masuk Islam ini. Kamu akan lihat orang yang bergerak dari tempat namanya San'a di Yaman menuju ke Hadramaut jauh tuan-tuan ribu batu ni tuan-tuan antara Sana'a dan juga Hadramaut ini berapa ribu kilometer kamu akan lihat orang bergerak daripada Sana'a menuju ke Hadramaut tidak takut pada sesiapa pun melainkan kepada Allah kata-kata Nabi ni tuan-tuan pernah berlaku dahulu ketika zaman kegemilangan Islam kemudian menuju ke hujung ni berlaku fitnah yang besar kepada negara macam Yaman maka negara itu menjadi negara yang paling tak selamat di dunia tapi janji Rasulullah ni tetap merupakan satu kebenaran Dia akan kembali kepada keamanan, kedamaian Seperti sabda Nabi di situ Maka orang yang bergerak daripada sana Menuju ke Hadar Maud yang jaraknya ribu batu ni Semuanya tidak takut kepada siapa pun lain kepada Allah Bahkan orang yang menjaga kambing-kambingnya pun Tidak takut lagi kepada serigala Kerana serigala pada masa itu tidak menyerang binatang-binatang Kerana Allah memberinya makanan dan bentuk yang lain Maka dia tidak menggugat manusia Harimau ke serigala ke, ke negara kita ada harimau lah Harimau dia menyerang manusia Kerana apa tuan-tuan? Kerana makanan dalam hutan habis Manusia menebang hutan dan sebenar-benarnya Maka dia tiada makanan Dia serang manusia Kalau tidak dia jumpa manusia dia takut tuan-tuan Itu juga dengan singa Itu juga dengan binatang namanya serigala Di negara-negara barat -negara contohnya atau negara Arab Mereka menyerang manusia kerana Makanan mereka sudah tiada Kerana manusia terlalu rakus Maka hutan habis ditebangnya Maka tiada lagi haiwan yang dapat tinggal di situ Menyebabkan harimau yang sepatutnya kaya dengan makanan hutan itu tidak lagi memperlukan makanan Maka dia terpaksa menyerang manusia Maka Nabi menjanjikan Nanti bila Islam memegang tampuk pemerintahan Keamanan akan menyerlah di dunia Maka tiada lagi kezaliman, peranayaan Dan juga Kezaliman berlaku kepada orang-orang yang lemah Bahkan binatang ternak pun akan hidup dalam keadaan selamat Ini janji Nabi SAW Ketika para sahabat meminta kepada Rasulullah supaya menangkan mereka untuk bertahankan diri, menangkan mereka untuk berperang, memenangkan mereka minta daripada Allah bantuan supaya turun dari langit untuk mengatasi golongan musyrikun yang zalim terhadap mereka. Nabi telah berkata kepada para sahabat yang sangat hebat itu, "Walakinnakum tastajilun." Tetapi kamu ini merupakan orang terlupa gapah nak mendapatkan kemenangan. Jadi tuan-tuan dan saya seru kepada tuan-tuan yang berjuangkan Islam di luar sana, apa saja jemaah yang tuan-tuan ikut kita kadang-kadang melihat kelabu kabus di depan bila lah Islam nak menang bagaimana lah cara nak selesai masalah-masalah berlaku bila lah korupsi ni akan selesai bila lah penganiayaan ni berlaku bila lah kesempatan orang-orang suka ambil kesempatan pada